Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil alamin was salatu was salam ala rasul rabbil Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'd Sambungnya so, pelajaran kita dalam kitab Al Muhtamad fil Fiqh syafii Kita masih lagi dalam Al Faslul Khamis 10 Fasal yang ke-15 Salatul Idaini Salat dua hari raya Kita dah bincang tentang Cara-caranya Sambungnya kita pada kali ini Khutbatul Eid Khutbah hari raya Bagaimana cara dia Khutbah hari raya adalah sunat Salat hari raya apa sunat Khutbah dia sunat dan ia dilakukan selepas solat hari raya kita kena solat dulu baru khutbah ta'asyan bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam itulah sebagai ikutan dengan apa yang dilakukan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam dan para khulafa ar-rasyidin al-mahdiyin selepasnya ia berbeza kebalikan itu tulis berbeza ia berbeza dengan khutbah Jumaat kenapa? kerana ia dilakukan sebelum sembahyang Jumaat khutbah Jumaat, khutbah dulu baru solat gaya solat dulu baru khutbah solat dulu baru khutbah ini berdasarkan hadis Ibn Umar radhiyallahu anhu ma katanya. Ibn Umar kata apa? Kan <tuh> Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa Abu Bakr, wa Umar radhiyallahu anhu ma yusallun al Aidain qabla al khutbah. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar dan Umar. Abu Bakar dan Umar Dalam lagi dan lagi tak ni dua orang yang sebut. Dalam terjemahan hanya tambah sekali dengan Uthman Ali lagi tadi. Dalam riwayat yang ada ni kana Abu Bakrin wa Umar. Usman apa tak apa tapi riwayat ni tidak, sebut. Mereka semua mendirikan salat hari raya sebelum khutbah. Sebelum khutbah. Hadis ini dalam Bukhari dan Muslim. Wa ani bin Abbas radhiyallahu anhuma qala Ibnu Abbas pula cerita aku keluar bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari fitri raya fitrah dan adha raya adha lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat kemudian berkhutbah jadi sesalah kita sesalah kita solat air raya ni solat dulu baru khutbah ada tak orang cuba nak ubah tanda ni pelajar ni. seorang khalifah tulis nama dia nama dia Marwan bin Al-Hakam kana walian Al Madinah dia ni gabno di Madinah gabno Madinah dia tengok orang tak dengar dia kalau dia solat dulu lepas tu dia khutbah orang balik tak dengar Dia pun naik mimbar dulu nak khutbah sebelum solat. Oh, sudah lah. Faqama rajulun. Oh, bangun seorang sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Katanya sahabat ni Abu Said Al-Khudri, seorang sahabat yang berani. Dia bangun. Dia pun tegur, "Hei, governor as-salatu qabla al-khutbah. Solat dulu. Turun. Kawan itu nak naik mimbar, dia tarik. Ini sahabat-sahabat ni berani. Bahasa dia kata ini mungkar menyalahi cara yang dibuat oleh Nabi. Kenapa kamu nak buat? Turun. Solat dulu. Lepas tu naik. Faqala Marwan, Marwan pun jawab, mu'taziran anzalik Dia nak dia pun jawab, kenapa dia nak khutbah dulu? Dia kata qad turika ma hunalika ha dia kata maaf lah kalau aku solat dulu lepas tu khutbah orang lari orang tak dengar aku punya khutbah hmm faqala abu sa'id al khudri sahabat ni kata apa amma hadza faqad qada ma alayhi mu jangan ada ubah semua orang lain buat begitu belakang Nabi SAW Sayyidina Abu Saya nak Umar sekalipah khalifah lepas pada dia semuanya khutbah solat dulu baru khutbah mau nak ubah oh. kemudian Abu Sa'id terus meriwayatkan hadis aku dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man ra'a minkum mungkaran falyughayyiru bi oh dia sudah dia kata siapa dia tengok orang buat benda mungkar maka ubahlah dengan tangan kalau mampu fa illam yastati' fa'bilisani kalau tak mampu dengan lidah tegur fa illam yastati' fa biqalbihi tak mampu juga nak tegur dengan lidah tegurlah dengan hati engkar dengan hati wa zalika adhaful iman itu tanda selemah lemah iman tapi orang yang engkar dengan hati ni ada lagi iman hak tak engkar langsung pakai sengih suka hak ni iman dia Allahu akbar nak kata apa ni iman terlalu ogeyu dah iman dia nah ya, ataupun orang panggil stroke nauzubillah jadi para pelajar alhamdulillah umat ini sentiasa melahirkan rijal orang-orang yang tegas dalam beragama mereka akan menegur perkara-perkara yang tidak baik insyaallah walan <Sessizuk> tazal hadhihi ummah nabi sebut dalam hadis umat ini bertusan akan ada orang yang menyatakan kebenaran insyaallah taala jadi hadis Abu Sa'id dengan Marwan tadi dikeluarkan oleh Imam Muslim yang pentingnya orang tak buat lah Cuma Marwan tu cuba nak buat Sebab orang tak dengar Kita ni kalau kita khutbah orang tak dengar tu Dia sama ada masalah kita Atau masalah orang tu Dia dua ya Masalah orang tu dia tak nak dengar Masalah kita mungkin khutbah kita tak berkualiti Orang dengar boring Tak menarik Itu nah, kita kena muhasabah Kenapa orang tak nak dengar Ataupun bukan masalah kita Kita dengar khutbah dengan semangatnya tapi orang tak dengar juga sebab dia mungkin dia diracuni oleh orang, jangan dengar ni ustaz ni. Tak bagus ni. Ajaran dia tak betul. Walaupun dia baca Quran, baca hadis, baca pandangan ulama-ulama besar, hmm, tak jadi. Itu dia panggil orang lari dengan sebab masalah jiwa dia bukan masalah ustaz. Jadi kita tengoklah masalah siapa sekarang. Jadi alhamdulillah. Kita berpindah pula. Nah, ini, sekiranya khutbah didahulukan ke atas salat, khutbah dulu baru semaya tidak diiktibarkan kerana ia menyalahi hadis-hadis sahih yang telah menyatakan demikian alhamdulillah jadi hadis yang telah kita baca tadi di antaranya Abu Said Al-Khudri dan para sahabat yang telah mengingkari perbuatan Marwan maka kesimpulannya kalau khutbah dulu tidak diiktibarkan khutbah itu tazkirah nama dia wa hmm. khutbatul id khutbatan khutbah dua hari raya ni ada dua khutbah <coughs> rukun-rukun dan sunat-sunatnya rukun-rukun dan sunat-sunatnya tulis sama salah kita salam dia tulis tukar kepada sama sama seperti rukun dan sunat dua khutbah Jumaat hmm, tulis pelajar sama <coughs> seperti rukun dua sunat eh, rukun dan sunat dua khutbah Jumaat <coughs> Tengok nota di bawah. Akan tetapi tidak disyaratkan berdiri dalam dua khutbah hari raya. Berbeza dengan Jumaat. Maka boleh duduk dan berbaring walaupun mampu berdiri kerana sembahyang hari raya dan khutbahnya sunat akan tetapi lebih afdal berkhutbah dengan berdiri. Oleh kerana semaya sunat ni kita boleh kan duduk walaupun tak sakit kan? Nah, tapi kamu yang muda-muda jangan buatlah semaya sunat duduk. Orang tua-tua sakit lutut bolehlah, kan? Maka oleh kerana semaya sunat boleh duduk, khutbah dia juga boleh duduk. Kita bawa kerusi, pakai duduk atas kerusi, Ittaqullah boleh. Berbeza dengan solat Jumaat, kalau mampu tak boleh duduk. Kalau tak mampu baru boleh duduk, kena berdiri. Nah. Di antaranya, di antara hak amalah hak khutbah ni sunat berkhutbah di atas mimbar atas mimbar ni kita kena buat lah mimbar manakala kita nak khutbah di padang nanti nak maya raya pada kena buat pentas naik sikit tinggi biar orang nampak berdasarkan hadis Jabir radhiyallahu anhu katanya qaman nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaumal fitri fa bada abis salah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun pada hari raya Aidil Fitri lalu dimulakan dengan salat ha, nah, jelah dah kitanya salat dulu sebelum khutbah kemudian baginda Nabi SAW berkhutbah tak kala selesai baginda turun turun daripada pentah mimbar dia tu lalu menghampiri kaum wanita mula-mula Nabi khutbah umum depan lepas dia khutbah dia turun daripada mimbar dia pergi ke kawasan muslimat untuk apa tu? Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi peringatan kepada mereka mana nabi kita pergi tajuk khusus untuk muslimat. dia elok juga. Sekali-sekala kita kena buat juga kuliah perdana muslimat. Ceramah untuk dia saja. Orang lelaki-lelaki tak payah dengar. kita bincang apa masalah tanggungjawab isteri. Kalau cakap depan suami tanggungjawab isteri, oh tenganga suka dia. Tapi kalau cakap tanggungjawab suami terhadap isteri, ah pelik belaka dah. Senyap belaka. Pasal kena atas kepala dia ha, ah, dia suka tu tengok tunjuk bini dia ha, tengok tengok kena buat ha, dia lah kau okay, suruh tengok lah dia buat, buat, tak tahu kan hmm. dari Ibnu Umar dan Abu Hurairah Ibnu Umar dan Abu Hurairah radhiyallahu anhuma hmm qala bahawa kedua-duanya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda atas mimbarnya ala ala bukan atas bukan atau atas atas mimbarnya <coughs> kita ni catat kajian sangat banyak salah bersabda berkhutbah di atas mimbarnya pada hari raya al hadis hadis ni riwayat imam muslim imam ahmad dan lain-lain ulama bagaimana cara imam khutbah cara dia nya Imam memberi salam kepada makmum, kepada manusia apabila mengadak pada mereka seperti solat Jumaat. Ya, bila kita duduk lepas kita solat, eh, kita solat kita nak khutbah, we salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apabila naik mimbar disunatkan duduk kerana dia berhak untuk duduk. Nah, duduk sekejap. Boleh berkhutbah dengan duduk, khutbah gaya. Khutbah hari raya boleh khutbah dengan duduk seperti yang diriwayatkan oleh Abu Said Al Khudri bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah pada hari raya atas kenderaannya. Nabi kata apa? Mana di atas kenderaan dia? Mana dia duduk Tak tahu tu dia. Ada juga ulama kata sebab duduk atas huta tu kenapa? Sebab dia nak suruh tinggi biar orang belakang nampak, kan? Kalau orang tak nampak tak sedap pula dan kerana asal sembahyang hari raya sunat dibolehkan duduk kerana ia sunat dan nafal nafal mana sunat juga dia ada tiga benda sunat ni tulis pelajar sunat dia panggil mustahab mustahab tatawu' naflan tiga ni menunjukkan sunat tidak wajib kalau kata hazihi al-hal mustahab yustahab ataupun tatawuan ataupun naflan itu menunjukkan tidak wajib tidak dia sunat maka demikian juga khutbahnya boleh duduk berbeza dengan jumaat berbeza dengan jumaat baik macam mana kita nak mula dalam kitab kita ni kata sunat memulakan ucapan sebelum khutbah pertama dengan bertakbir sembilan kali. Jadi kita naik mimbar tu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, terus je kita. Dia kata sunat duduk. Walaupun tak azan, jangan azan duduk. Cuma kita mimbar takut duduknya azan. Bila terkejut pula, ayah duduk. Ha, jadi boleh ya terus. Jadi yang pertama sekali kita mula dengan takbir. Berapa kali? Sembilan kali. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar nak kira bila kali dan khutbah yang kedua dengan tujuh takbir berturut-turut lain daripada takbir intiqal takbir datul ihram tak kira hak ni takbir untuk gaya, untuk dengan menyerupakan dua khutbah itu dengan sembahyang hari raya dan takbir padanya sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abdullah riwayat oleh Abdullah bin Abdullah bin Utbah tengok bukan salah tu dua kali ayat Anak nama Abdullah, ayah nama Abdullah. Orang Arab ni macam-macam. Kadang-kadang nama Muhammad lima kali. Ada. Kita ni lima kali juga tapi uh, murakab Muhammad ada nama lain pula belakang tu. Kan? <coughs> Abdullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud katanya Imam disunatkan berkhutbah pada dua hari raya dengan dua khutbah dipisahkan kedua-duanya dengan duduk katanya lagi Sunat dimulakan khutbah dengan sembilan takbir berturut-turut Dan yang kedua dengan tujuh takbir berturut-turut ha. Imam Syafi'i Riwayat dalam Om um, Hadis ini mawkuf Mana daripada kata-kata sahabat Tak tidak diangkat ke Nabi SAW Daripada Mutbah bin Mas'ud Katanya Takbir-takbir ini bukan dari khutbah itu sendiri Namun ia adalah muqaddimah baginya ha, Muqaddimah pada khutbah takbir dulu Ada setengah ulama Dia kata kekal yang asal Lepas kita bagi salam Kita kita ucap Mengucap Alhamdulillah dulu Alhamdulillah Alamin Habis Barulah kita takbir Yang pentingnya dua cara ni ada adalah ada kaifiatnya nak ikut cara mazhab Syafi'i pilih tajuk ni nak tengok orang lain dia berpegang dengan asal ni asalnya macam ni kemudian melakukan rukun-rukun khutbah selanjutnya dari puji-pujian alhamdulillah puji-pujian kepada Allah berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad berwasiat dengan takwa kepada Allah ittaqullah bacalah ayat dan doa walitukmilul iddata walitukabbirullah contohnya ini al asal isi ha, nah, tanda poin yang kita nak bincang dalam khutbah ni apa benda di antaranya? dalam khutbah hari raya adil fitri sunat mengajar manusia akan hukum-hukum zakat fitrah kalau ada lagi orang tak terbayar fitrah dan Aidil Adha sunat mengajar mereka hukum-hukum korban kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan demikian dan baginda bersabda dalam khutbah Idul Adha Nabi kata apa wala yazbahan ahadukum hatta yusalli jangan ada seorang dari kamu menyembelih korban sehingga selesai mendirikan salat jadi hadis ini menunjukkan bahawa dalam isi di antara isi poin khutbah kita kena sebut juga hukum korban bagi khutbah raya haji Aidil Adha dan sebut sikit kan kan uh, apa ni hukum uh, fitrah bagi hari raya Aidil Fitri. Kena ada lah dia panggil isu semasa tu kena ada. Kalau boleh sebut juga sikit ada hari raya ni pergi ziarah orang kan jangan duk main benda-benda yang pelik-pelik. Zaman kita gini tak ada apa dah. Sunat bagi orang ramai makmum mendengar khutbah Akan tetapi khutbah hari raya Dan mendengarnya bukan syarat sah sembahyang hari raya Maya sudah dah nak dengar khutbah, dengar Sekiranya tidak mendengar khutbah hari raya Atau bercakap padanya Lepas Maya mau bercakap Dan meninggalkannya, balik makan kuih contohnya Maka ia makruh dan tidak ada i'adah baca gitu alif ain alif ta dal ta i'adah tidak ada ulangan padanya tidak ada ulangan mana tak payah ulang dah nak no, kena kita kata bahawa kita tak dengar baik balik pergi dah apabila seseorang masuk ketika imam sedang berkhutbah hari raya ha, dengar ni eh kalau orang ni sampai tempat semaya raya imam sudah berkhutbah Bermakna dia sempat tak sempat solat raya. Sempat. Deklah orang solat dulu. Kan? Hari Jumaat tak apalah keteboh dulu. Ha. Hari raya solat dulu. Apa jadi? Jika yang demikian dalam surau dalam surau tu dalam dia panggil eh uh, in kana fil musallah. Tu lah itu musalla musalla tu biasanya musalla tidak surau ni musalla ni orang solat di tengah padang tulis musalla al aid sebab nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia suka solat air raya di mana di padang hmm. luar pada masjid nabi tu pergi sebelah kanan sebelah kanan babu salam tu kita akan jumpa dipanggil masjid musalla masjid musalla ataupun sekarang ni terkenal dengan nama Masjid Al-Ghamamah ha. situ tu tempat Nabi Semaya Raya tengah padang manakala kita Semaya Raya tengah padang hendaklah duduk di pakai duduk selalu duduk dengan khutbah dan mendengar khutbah tidak ada solat tahiyatul masjid tahiyatul masjid apa tengah padang kan dan tidak lagi melakukan solat air raya orang sudah dah mau tunggu dulu dengar khutbah dulu kerana khutbah termasuk sunat hari raya Dan ditakuti luput waktunya Kalau tak dengar tak habis Sedangkan sembah yang tidak ditakuti luputnya Sapa ke Zohor boleh solat lagi Maka mendengar khutbah lebih utama nah, Dengar khutbah dulu Kemudian bila imam selesai berkhutbah Bolehlah dia mengerjakan solat air raya Solat air di musallah tu di musalla tempat orang maya raya di tengah padang tu bukan di surau tu di musalla musalla al atau dia balik solat di rumahnya masya-Allah atau di tempat lain Nah, eh, balik rumah kak, jumpa sate lah tak ada nak semaya gaya, semaya lah situ biar orang lain sudah pergi tu semaya ingat lagi tujuh takbir, lepas tu lima takbir, apa susah tulis tepi kita poin yang kedua jika khutbah dilakukan dalam masjid ha, boleh katakan negara kita hari ini majoriti tempat orang akan solat raya dalam masjid betul tak? kalau solat raya dalam masjid apa buat? maka adalah dia sembahyang hari raya dalam masjid tu maya dalam raya dalam masjid lah afdal daripada balik rumah dan termasuk padanya tahiyatul masjidi ha, tadi masuk juga tahiyatul masjid Jadi sekali lah Maya Mak Raya Lepas tu Tahiyatul Masjid Sekali dah dua tu Tak so, payah maya dua kali Iaitu lebih afdal Maka ia dituntut dengan salah satunya Dan jika dia sembahyang Tahiyatul Masjid Maka dia sah Dan sunat sembahyang hari raya Setelah imam selesai berkhutbah Haa eh dan tidak ditangguhkannya untuk dikerjakan di rumahnya kerana masjid adalah kawasan yang lebih afdal maka sembahyang palingnya lebih afdal dari sembahyang di rumahnya jelas ke tidak tu anak-anak kita tu ha? kalau kita solat di musalla di padang bila kita sampai imam sedang khutbah pakai duduk lalu dengan khutbah sampai dia sudah baru kita solat tapi kalau kita masuk masjid dia ada dua. Sama ada awak solat raya ataupun solat tahiyatul masjid. Jangan duduk. Sambil-sambil imam khutbah, kita semayah dulu tepi-tepi penjuru mana-mana. Jadi hak senangnya kita semayah raya selalulah lah. Niat solat air raya, tahiyatul masjid otomatik masuk sekali. Tapi kalau awak niat solat tahiyatul masjid, maka lepas pada imam khutbah, mungkin semayah raya pula. Faham itu perbezaan dua masjid dengan dalam masjid. Sebab apa? Sebab dalam masjid kita kena tahiyatul masjid. Luar masjid tak ada masalah. Itu itu maksud dia. Apabila imam telah selesai dari sembahyang dan khutbah Kemudian mengetahui bahawa ada suatu kaum yang tertinggal mendengar khutbah Maka disunatkan mengulangi khutbahnya itu untuk mereka Contohnya kita sudah maya Itakullah siap-siap Ay mari sekumpulan baru sampai Awak tak dengar ketubah dah. Aduh eh. Ketubah dulu boleh 10 minit, 5 minit, lepas tu baru dia sembahyang. Hmm. Sama ada mereka itu laki-laki atau wanita. Seperti mana yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah pada hari raya kemudian baginda mengetahui bahawa ia tidak didengari oleh kaum wanita. Kaum wanita duduk belakang jauh suara tak sampai tak ada mikrofon lalu baginda Nabi SAW datang ke tempat mereka Nabi SAW memberi peringatan dan nasihat kepada mereka dan menyuruh mereka memberi sedekah Yang ada ini dalam Bukhari jadi ada sebab lah sebabnya orang belakang tak dengar bila tak dengar elok kita pergi ulang balik khutbah jadi zaman kita hari ini Alhamdulillah dengan adanya alat siar raya adanya mikrofon orang boleh dengar belakang duduk cuma tak pakai dengar macam tak dengar ha. dengar macam tak dengar itu lebih teruk Allahu Akbar orang-orang ha. miskin ha, dengar ni, tulis tepi kita minta sedekah waktu solat raya orang-orang yang miskin yang menghadiri hari raya makruh meminta-minta sewaktu dilakukan dua khutbah ha. dia kata makruh sini tapi kalau khutbah jemaah Setengah ulama kata haram Bukan makruh Sebab oleh oh, khutbah sunat Makruh lah dia je. Jangan buat Tengah duk orang oh, khutbah Dia duk minta sedekah lah. Termasuklah AJK masjid Mari duk minta Duk tabung Itu termasuk juga tu Sehingga imam selesai Dari dua khutbah tersebut Jika mereka meminta-minta Maka mereka telah meninggalkan Kelebihan mendengar khutbah dan tidak ada sesuatu lagi ke atas mereka tak ada lah wala syai' alai tak ada sesuatu ai lah. mana tinggal fadilah khutbah lah sebab apa sebab khutbah gaya tu sunat kan kita berpindah pada makanu iqamati salatil id makan tempat mendirikan solat air raya ah oh, di manakah kita nak diri solat air raya Jawabnya boleh mendirikan solat air ayah, ayah di padang pasir tengah padang. Tak kira lah padang rumput, tulis. Tulis pelajar. Padang pasir, padang rumput atas dalam stadium atas padang bola semua boleh berlaku dan boleh juga di dalam masjid ha, boleh juga dalam masjid mana dalil ha, nah, dengar betul-betul ni sebab ada setengah orang ni kalau solat di padang barulah ikut sunnah Solat di masjid ni macam tak ikut sunnah. Ha, penat kita. Jika masjid luas, dengar ni. Jika masjid luas, ianya lebih afdal. Abi ha, abdah afdal mayat di masjid. Dan sembah yang hari raya didirikan di masjid, jika ia menampung jemaah solat. Kalau masjid kita besar, boleh menampung ahli karyah, baik solat di masjid. Kenapa? Kerana kemuliaannya ke atas selainnya nak banding. Ahabul ard al bilari masjiduha. Bumi yang disayangi oleh Allah Taala mana? Masjid. Kan? Bumi yang Tuhan tak suka mana? Pasar. Banyak menipu situ. Serta apa yang disebutkan dari fadilah mengejarkan solat padanya berjalan kepadanya dan duduk di dalamnya. Ah, ha, situlah berjalan nak pergi masjid ada kelebihan al julus duduk dalam masjid i'tikaf eh, ada kelebihan jadi banyak kelebihan jika didapati uzur seperti hu, hujan ha oh, kalau pak kita ni tak menentu kadang-kadang cerah pagi ai eh, nak maya raya hujan pula takut sejuk dan sebagainya maka sembahyang hari raya hendaklah didirikan dalam masjid jika sembahyang raya di Makkah Maka sembahyang dalam masjid haram Lebih afdal Dan termasuk juga Baitul Maqdis Dan masjid Nabawi Sallallahu Alaihi Wasallam hari ini Setelah ia dapat menampung Orang-orang yang mendirikan salat Manakala kita nak cari Makkah dengan Madinah ni tempat yang paling luas sekali mana Masjid haram lah paling luas sekali Kan Haa. Baik jika tidak ada uzur tak ada uzur hujan pun tidak masalah udaranya baik dan masjid pula sempit masjid dia sempit maka mendirikannya di padang lebih afdal kenapa kerana nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat hari raya di musalla al aid di padang sebagaimana riwayatkan oleh abu sa'id al khudri bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar ke tempat solat. Nabi kita kharaja ilal musalla. Di mana ke musalla dia? Tanda. Musalla tempat Nabi solat di mana? Noh. Di sebelah masjid dia, sebelah Babus Salam tu. Kerana manusia ramai waktu solat air raya tu ramai, Nabi suruh bawa semua sekali anak-anak laki-lakinya, perempuannya, hambanya, orang perempuan haid bawa juga. Jadi mana nak muat masjid? Masjid Nabi kecil ya. Maka di padang lah lebih utama. Orang-orang mukallaf dan anak kecil apabila masjid sempit ia menyakiti manusia dan ada kalanya terlupuk sembahyang di atas sebahagian mereka nak masuk tempat tak boleh maka di padang lah lebih lebih afdal. menariklah yang pentingnya kita fahamlah di sini bukalah semata-mata solat di padang itu menjadi satu sunnah kalau solat di masjid tak jadi sunnah masa ada orang tegur dia kata yata, kenapa ustaz tawak di padang ikut sunnah Nabi saya kata Alhamdulillah solat di masjid juga ikut sunnah sebab apa? sebab kalau nak kira masyarakat tempat kita hari ini kadang-kadang hujan -kadang mari kadang-kadang tak mari kan? satu yang kedua masjid berluas Alhamdulillah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia solat di padang sebab masjid dia tak cukup dengan bilangan tak menampung. Ha, tapi kalau kita nak ambil sunnah juga boleh. Kita kata kenapa buat di padang walaupun ada masjid? Kita kata iktidaan ikut dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita wala buat di padang tak kira lah masjid dia sempit ke luas tapi cara pelaksanaan dia di mana? Di padang. Eh, seronok di padang ni. Ramai berkumpul kan? Tak ada dinding, tak ada tiang, tak ada atap. Ha, orang perempuan hak oh haid boleh duduk tepi kanak-kanak boleh mari sekali semua orang mari belaka tapi zaman kita ini tak jadi surah oh ada dua sah di kampung dia eh solat raya juga situ itu tidak menepati sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam sepatutnya surau-surau kecil ni kalau walaupun dia solat tarawih pada malam Ramadan nah tapi air raya tutup semua sekali kita pergi solat di mana di masjid besar di karyah kita nah, kalau kawasan kita ni ada surau 45 ni surau tapi kita nak pergi solat di mana? Di masjid besar ni seronok. Biar penuh tikak dua tiga tikak penuh. Di luar di padang ada keliling masjid ni penuh. Kita nampak perayaan tu nampak satu perayaan yang meng, apa ni menggembirakan. Lihat, pergi beruyo pergi, pergi, pergi balik kama-kama pula pergi. Kan Nabi kita ajar dalam sunnah nanti pergi jalan ni balik jalan lain pula. Pergi cepat-cepatlah. Masa balik tu kita balik ikut jalan lain pula. Boleh lima ni 10 buah rumah kita boleh ziarah. Assalamualaikum sini dua, dua tiga biji kuih pergi orang lain pula kena tiga butir kuih pula siapa rumah pakai tak makan ha, itu dia panggil cara dia hmm. baiklah apabila imam keluar ke padang hendaklah dia melantik orang yang mendirikan solat dalam masjid dia ha, kena ada juga semaya di masjid bersama orang-orang yang lemah seperti orang yang lanjut usia dan orang sakit orang sakit orang tak boleh pergi ke padang kalau ada boleh kita semaya di surau tu maknanya tapi kalau semua sihat belaka kereta banyak belaka hari ni pergi ke masjid tu itu lebih baik kan dia kata sini nak beri peluang kepada orang sakit-sakit mungkinlah sebahagian daripada tempat kita hari ni dia kata oleh kerana negara tak berapa nak aman kalau semua orang tinggal belakang rumah takut balik-balik tak nyeraya orang rumah kita Nah, balik-balik habis bagai-bagai nyangka. Baiklah kita solat di surau di kampung kita ni uh, supaya ada juga orang solat, kita kata adalah wajah di situ wallahu alam. Tapi eloknya kalau tak ada masyarakat apa-apa pergi ke nun, pergi tempat perhimpunan ramai baru ikut sunnah. Uh, untuk mengangkat masyakah dari mereka jika hujan turun atau terdapat unsur yang lain dan masjid besar masjidnya besar hujan tu apa kita nak buat uh, wadak al masjid azam masjid besar tu sudah sempit hendaklah imam mendirikan solat padanya dan melantik orang yang mendirikan sembahyang dengan sembahyang manusia di tempat lain Mana kalau masjid ni penuh nak keluar tak boleh hujan imam besar kena solat sini orang lain tu pergi cari tempat lain pula kerana Sayyidina Ali radhiyallahu anhu melantik Abu Mas'ud Al-Ansari untuk mendirikan solat dengan sebahagian manusia dalam masjid. Abu Hurairah radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu berkata, hujan turun pada hari raya. Asabana matarun fi yaumi Eidin fa salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjid. Hujan turun pada hari raya. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat bersama kami dalam masjid dalam masjid hadis ini dikeluar oleh Abu Dawud dengan sanad yang jayid dan dan sabit bahawa Umar Sayyidina Umar dan Osman radhiyallahu anhuma kedua-duanya mendirikan solat raya dalam masjid ketika turun hujan manakala ada masyakah elok kita solat raya di masjid alhamdulillah ada keluasannya dalam masalah ini tak usah duduk bising-bising tajuk yang ketiga at-takbir fil id. Ha takbir raya. Ha, dengar. Insya-Allah kita bertakbir belaka. Sunat bertakbir pada hari raya iaitu syiar syiar di mana simbol kaum muslimin dengan meninggikan suara padanya. Dan terdapat perincian di antara hari raya Aidilfitri dan Adha perincian dari sudut masa tempoh kita nak takbir tu dan takbir selepas solat dia panggil takbir muqayyad dan ia dinamakan takbir muqayyad muqayyad mana terbatas terikat dengan solat itu muqayyad bukan muqayyad terbatas terikat terikat dengan solat solat takbir dan takbir yang tidak terikat dengan keadaan tulis itu nama dia takbir mutlak tak terikat umum ia dilakukan di rumah di masjid di jalan malam siang dan sebagainya ia dinamakan takbir mutlak maknanya tidak terbatah tak terikat bila kita teringat Allahu akbar Allahu akbar takbir lalu Tengah duk waktu pak Allahu Akbar Allahu Akbar Itu dia panggil takbir mutlak Satu lagi takbir ha, Muqayyad Tanda tu Mutlak Maknanya umum Boleh takbir Muqayyad terikat dengan waktu Disunatkan takbir mutlak pada dua hari raya Permulaan waktunya apabila terbenam matahari pada malam hari raya dan berakhir ketika imam takbiratul ihram untuk solat airaya raya bagi orang yang raya takbir mutlak kita bermula pada malam hari raya sampai ke solat raya kecuali orang yang mengerjakan haji maka tidak bertakbir dia pada malam Aidil Adha bahkan syiarnya bertalbiah orang haji dia talbiah duduk di apa ni duduk di malam raya tu duduk mana duduk di muzalifah Ah, ha, mudah kita tarbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Eh, hey, tengok dok muzalifah dah. Eh? Nah, tengok dok Mekah dah. Hmm. <tik> Allahu akbar. Demikian juga orang mengejarkan umrah hendaklah bertalbiyah sehingga masuk ke tawaf. Bila dia mula tawaf berarti talbiyah. Sebagaimana yang akan diperjelaskan dengan izin Allah di dalam kitab haji tengok dia <Genggitana> kita haji nantilah dia Dalil yang menunjukkan agar bertakbir pada hari raya Idul Fitri ialah firman ta Allah taala A'uz billahi rajim Walitukmilul 'iddata walitukabbirullaha 'ala ma hadakum wala 'allakum tashkurun Allah kata apa? Dan juga supaya kamu cukupkan bilangan puasa sebulan. Tanda itu. Bilangan puasa sebulan ada 29 hari dan ada 30 hari. Kalau boleh kita tahu ni 29 hari cukup. Jangan kata oh tak cukup boleh tahu ni lah. Bulan ni bulan Hijri ada 29, ada 30. 31 tak ada, 28 tak ada. dan supaya kamu membesarkan mengagungkan Allah takbir tu walitukmil walitukabbirullah Allahu akbar kerana mendapat petunjuknya dan supaya kamu bersyukur supaya kamu ber, bersyukur surah al-baqarah ayat 185 dan dikiaskan ke atasnya aidil adha malai adil adha pun sama juga oleh takbir pada malam aidil fitri <coughs> oleh itu tambah oleh itu takbir pada malam idil fitri muakkad muakkad mana lebih kuat tuntun tanya berbanding dengan takbir pada malam Idul adha aa ha, idil adha itu fitri ada dalil ni walitukmilul aidata walitukabbirullah itu dia panggil takbir mutlak takbir mutlak ni kita boleh takbir tak malam raya lagi sampah ke sampah ke bila tengok lagi tak ada pun takbir muqayyad selepas solat takbir yang terikat dengan solat maka tidak disunatkan pada malam idil fitri menurut pendapat yang sahih kerana tidak dinukilkan yang demikian itu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada kata Nabi kita malam raya Idul Fitri, lepas maya maghrib dia tak dah. Lepas maya Isya tak kebe tak ada. Tidak ada riwayat. Hmm. Dan disunatkan takbir muqayyad selepas sembahyang pada Aidil Adha kerana ijma' umat ke atasnya. Masya-Allah tabarakallah. Ha, Aidil Adha ni dia panjang masa. Masa dia panjang. Idul Fitri bila? Maghrib tak boleh takbir lagi sebab baru nampak anak bulan nampak tak nampak dah. Kita tunggu dulu. Lepas mai baru confirm kadang-kadang. Raya -kadang. uh, raya esok. Ah, uh, Ali Ali TV kata pemegang mohon raja-raja belum isytihar lagi. Tak boleh nak mai lagi. Mana dia masih lagi tak nampak. Tapi berbeza dengan Idul Adha. Kenapa berbeza? Ha? Huh? Sebab apa? Aidil Adha raya dia 10 10 Zulhijah. Anak bulan nampak bila? Nampak awal Zulhijah. Maknanya hari 10 tu confirm dah. Tak payah tunggu-tunggu. Tak payah tunggu nampak anak bulan ke malam ni. Nampak apa? Awal bulan lagi nampak. Ha, nah, itu itu perbezaan. Maka dia menjadi ijma' ke atasnya. Serta dinukilkan perbuatan itu daripada salaf ulama-ulama yang terdahulu dan khalaf ulama yang kemudian. Tulis itu bilakah bermulanya takbir muqayyad untuk semaya raya Idul Adha tanda ni pelajar tulis besar-besar itu bermula dari subuh hari Arafah Haa. bermula subuh hari Arafah mana hari 9 Zulhijjah orang lain duduk di Arafah kita di Malaysia lepas semaya subuh takbir Allahu Akbar Allahu Akbar orang kata hey, mana takbir ni ke hari Arafah ni hari puasa ha, sunnah lagu tu Takbir bila? Pada subuh hari Arafah Dan berakhirnya Sehingga asar Hari Tashrik Mana hari yang 13 Zulhijjah Seperti mananya yang diruayakan oleh Al-Bayhaqi dari Sayyidina Umar Ali Dan Ibnu Abbasin radhiyallahu anhum Bahawa mereka bertakbir dari subuh Hari Arafah Sehingga asar hari ha, Tashrik Haa Tashrik jadi dia apa ni? Dia start bila? Ha? Subuh hari Arafah. Ingat ni raya Haji tahun ni, subuh hari Arafah lepas mai subuh, imam-imam mula takbir. Lepas mai subuh. Dia kata, oh, "Tak raya lagi ni." Tak raya apa nak raya dah tu? Hari ni kita puasa ke? Okay? Hari Arafah. Ada kau orang buat? Hari Arafah takbir Eh? Ada. Ada. Ada ke tak ada? apa pun mana tak ingat ni maknanya bila kita belajar ni kena tatbiq amali sunnah sunat bertakbir pada idil adha selepas sembahyang lima waktu sama ada sembahyang tunai ataupun qada fardu atau nazar sunat rawatib nafal mutlak mana sunat mutlak ataupun muqayyad atau mempunyai sebab seperti tahiyatul masjid kerana takbir adalah syiar waktu dan tidak bertakbir selepas sujud tilawah dan syukur kerana kedua-duanya bukan salat maknanya kita disunatkan bertakbir setiap kali lepas salat tak kira salat fardu ke kita salat tahiyatul masjid lepas sudah salat takbir dulu selepas kita salat qabliyah takbir sorang-sorang kita lah demikian juga tidak bertakbir bagi sembahyang yang luput yang luput maknanya salat qadah jika ia dikerjakan pada hari selain daripada tasyrik orang ini ninggal qada pada hari tasyrik dia ninggal solat pada tasyrik dia qada lepas raya tak ada takbir dah dia kata ha ni hok qada baru ni ni hok raya ni lah kerana takbir khusus pada hari-hari berapa hari lima hari hari arafah hari sembilan hari raya sepuluh hari tasyrik tiga mana lima hari Full Kita kena bertakbir Setiap kali lepas solat Untuk gaya haji Sekiranya lupa bertakbir Hendaklah dilakukan ketika teringat Sekalipun waktunya telah lama Berlalu menurut pendapat yang lebih sahih Mana kita lepas maya zuhur ni Terlupa nak takbir Eh balik rumah teringat Takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Adapun orang yang mengerjakan haji maka dia memulakan takbir muqayyad dia selepas zuhur selepas solat zuhur pada hari raya kerana ia permulaan sembahyangnya di Mina dan waktu berakhirnya talbiyah dan berterusan dalam takbir sehingga subuh akhir hari tasyrik kerana ia hari akhir sembahyang dikerjakan di Mina sunat bagi orang yang mengerjakan haji pada hari ketika selepas gelincir matahari hmm, dan mereka sedang menunggang dan tidak sembahyang zuhur di Mina namun mereka sembahyang setelah mereka meninggalkannya ini semua ni cerita-cerita lama dulu lah ni kan ha. cerita lama kita hari ni berbeza sikit tanda itu lama kita hari ni apa ni pihak pengurusan muassasah dan juga tabung haji selepas pukul 12 apa ni selepas tengah malam malai raya dia lepas dah balik ke Mina balik daripada Musaibah siapa di Mina letak bik di khaymah ya Allah ambil batu pergi melontar ambillah takbir maknanya orang di Mina juga boleh mula takbir ya bila pada pagi raya sebab ilah dia bertakbir zuhur tu bila kalau dia tak melontar lagi sekarang ni dia sudah melontar tengah malam belum subuh maka boleh ya bagi bagi apa yang anda nampak di sini boleh je kita bertakbir di pada pagi hari raya sekiranya kita sudah melontar pada malamnya. Nah. Takbir berakhir selepas Salah asar hari akhir tasyrik hari 13 seperti mana diriwayatkan oleh Ali Zainal Ali dan Ammar bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru fi duburi kulli salatin ba'da subhi yaum arafah ila ba'di solatul asri fi akhir ayyamit tasyrik hmm. maksudnya bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam bertakbir tiap kali selesai salat, lepas subuh hari arafah bermula pada hari arafah hingga selepas asar pada hari Tashriq. untuk orang yang tidak haji itu, orang haji tidaklah, di arafah dia tarbiyah kan baik ha orang yang masbuk dengan sembahyang sebahagian salat se, tidak bertakbir kecuali setelah selesai dari salatnya kerana takbir hanya disyariatkan setelah selesai dari mengejarkan salat jangan takbir sekali dengan orang takbir dia masbuk sekiranya imam bertakbir dalam waktu yang tidak dilihat oleh makmum atau imam meninggalkan takbir dalam waktu yang tidak dilihat oleh makmum maka menurut pendapat yang lebih sahih bahawa makmum hendaklah mengikut iktikad dirinya dalam bertakbir dan meninggalkannya dan tidak mengikuti imam kerana ikutan telah berakhir dengan memberi salam mana lepas maya kita tak dengar tukir -tukir. Kita tukir -tukir sililah, tak imam takbir kita takbir sendirilah tak sedut cara kata imam ada setengah tempat imam suka takbir kuat ada setengah tempat ini imam perlahan kalau dia perlahan kita pun baca sendiri alhamdulillah itu di antara cara-cara uh, waktu Kemudian kita pergi kepada perbincangan yang terakhir bentuk takbir. tu takbir. Bentuk takbir macam mana? Sirah dia. Mari kita takbir gaya sikit. Bentuk takbir yang disunatkan ialah ha kata Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah Allahu akbar walillahilham ha. Nah, warna pelik kita ni ha, nah, gitu riwayat dia ada dia ada, ikut dalam radio biasa tak ni cara dia kau boleh nah, tengok cara dia ni ini riwayat Abdullah Ibn Abbas bahawa dia takbir Allahu Akbar tiga kali hmm. kata sekali lagi Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Laa ilaaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Ya, itu riwayat yang ada. Qala syafii rahimahullahu taala Imam Syafi'i uh, ber, berkata boleh kita tambah lepas takbir yang tiga kali takbir Allahu akbar Allahu akbar kita tambah dengan takbir ni pula. Ha ikut. الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكره واصيلا لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون Laa ilaaha illallah wahdahu sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al ahzaba wahdahu laa ilaaha illallah wallahu akbar oh sebenarnya ambil mana ni bacaan yang ambil mana tengok nota dia dia kata ni ha eh kerana Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Nabi sallallahu mengucapkan yang demikian atas bukit Safa. Ha ni, hok kita baca takbir ni, takbir raya ni, Nabi kita baca atas bukit Safa. Tapi Imam Syafi'i kata kalau mu nak tambah tambah hok ni. Sebab maksud daripada Nabi cuma tempat lain. jadi hok nabinya ada lagilah beberapa riwayat yang menyebut tentang takbir sama ada daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun daripada sahabat. Yang takbir yang kedua ni Hap-hap panjang ni Nabi kita baca mana Waktu Nabi kita duduk di atas bukit sofa Kita buat takbir raya kan Sama juga dengan ni Dengan uh, Lepas solat Allahumma antas salam tu fahayyin Nabi salam Itu bukan takbir Bukan baca lepas solat Atau ada riwayat yang mengatakan Nabi baca ketika tengok Kaabah ha, Pasal itulah kalau kita terikat kita terikat dengan hak nabi baca di tempat dia tu itu lebih lebih utama sunat meninggikan suara dengan takbir bukan bertempiklah kita bui biar berbunyi suara seperti mana riwayatkan oleh Ibn Umar bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar pada hari raya dengan mengangkat suara bertakbir dan bertahlil mana nabi kita berjalan itu bunyi suara Allahu akbar Allahu akbar kerana apabila meninggikan suara ia didengar oleh orang yang tidak bertakbir Lalu mereka bertakbir Dan Ibn Umar Bertakbir dalam kubahnya Dalam khaymah dia di Mina Lalu ia didengari oleh ahli masjid Lalu mereka bertakbir Dan ahli-ahli pasar bertakbir Sehingga Mina digegarkan dengan suara takbir Dan Ibn Umar bertakbir di Mina pada hari-hari tersebut Selepas salat Di atas tilam dalam khaymahnya Tempat duduknya dan dalam perjalanannya pada hari-hari tersebut ha, nah ini kita kena ihya lah nanti mari hari tas hari raya haji esok kita berjalan dari pasar kita mana kita takbir belaka Allahu akbar Allahu akbar sehari ini jangan bimbang tuan-tuan takbir kita ni telah disuastakan siapa dia tulur takbir siapa tulur takbir ha radio dengan TV internet tulur takbir Tua ni duduk dengar lagu. Jadi kerja. Nah. Jangan wui kau tak kebe. Jangan wui kau TV tak kibir. Kita tu lo tak Barulah boleh pahala. Tak? Baik juga dia tak kebe tu. Pada dengar benda lain. kan? Alhamdulillah. Tamatlah kita perbincangan. InsyaAllah. Kita akan sambung lagi dalam perbincangan yang yang ketiga. Dalam bak raya ni. Sunanul Eid wa adabuhu. Sunat-sunat hari raya dan adat-adatnya. InsyaAllah dalam siri yang akan datang. Subhanaka Allahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin